Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera saudara. Bersua kita sekali lagi pada pagi ini dalam rancangan forum khas pendidikan moral dan seperti biasa dari studio 3 bahagian teknologi pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia kami bawakan forum untuk para penonton, para pelajar ibu bapa dan guru-guru sekalian. Pada kali ini dalam rancangan forum khas pendidikan moral kami akan membicarakan satu lagi topik yang agak hangat juga iaitu menangani masalah salah laku pelajar di sekolah. Para penonton sekalian, masalah salah laku di kalangan pelajar kadang-kadang agak memeningkan kepala juga jika kita fikirkan pelbagai kes-kes salah laku kerap menghias di akhbar-akhbar dan juga media-media elektronik. Pelbagai andaian mengapa ia berlaku dan cadangan untuk mengatasi masalah ini sering dilontarkan kepada kita. Hari ini kita akan membincangkan secara khusus melihat punca segala masalah ini. Mungkin juga melalui perbincangan hari ini, kita sedikit sebanyak akan memahami mengapa gejala salah laku ini kian menular di kalangan pelajar-pelajar kita di sekolah. Selanjutnya adalah diharapkan dalam perbincangan ini juga kita akan dapat beberapa cara untuk mengurangkan gejala ini dari terus berlaku. Sebelum kita mulakan perbincangan pada pagi ini, ingin saya perkenalkan uh, tiga orang tetamu kita yang telah kita jemput khas ke studio pada pagi ini. Di sebelah kiri saya ialah Dr. Amir bin Saleh, Ketua Penolong Pengarah Unit Penyelidikan, Bahagian Penyelidikan dan Dasar Penyelidikan, Kementerian Pendidikan Malaysia. Assalamualaikum Dr. Amir. Waalaikumsalam. Di sebelah kiri beliau ialah Profesor Madia Dr. Rozumah binti Baharudin, Timbalan Dekan Fakulti Ekologi Manusia Universiti Putra Malaysia, selamat datang ke Studio Prof. Terima kasih. Dan di sebelah kiri beliau, di hujung sana ialah Encik Siva Subramaniam, Setiausaha Agung Kesatuan Perhematan Perguruan Kebangsaan, KPPK. Selamat datang ke studio Encik Siva. Assalamualaikum dan salam sejahtera kita ucapkan juga kepada ahli panel kita yang telah kita jemput khas pada pagi ini dari 10 buah sekolah di sekitar wilayah sekutuan, uh, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Dan kembali kepada tajuk perbincangan kita pada pagi ini menangani masalah salah laku pelajar di sekolah dan kami berharap agar guru-guru dan juga para pelajar di studio akan turut sama memberikan pandangan dan juga soalan dalam perbincangan kita nanti. Belas saudara para penonton sekalian kita mulakan perbincangan pada pagi ini dengan memulakan ataupun mengajukan soalan kepada panel kita yang pertama Dr Azmi. Apakah agaknya kalau kita lihat di sini salah laku sering dikaitkan dengan disiplin pelajar yang lemah. Disebut juga kadang kala sebagai gangsterism. Bolehkah Dr. jelaskan definisi salah laku itu sendiri dari segi konteks bahasa Malaysia? Silakan Dr. Terima kasih Tuan Pengusi. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Uh, baik kita mulakan dengan apa yang dikatakan salah laku. Lazimnya uh, salah laku ditakrifkan sebagai satu ataupun beberapa bentuk pelanggaran disiplin peraturan-peraturan yang telah ditetapkan dalam uh, sesuatu sekolah Kalau kita melihatnya dari konteks sekolah Atau salah laku boleh juga kita katakan sebagai Sesuatu yang berlaku Bertentangan ke arah uh, Ataupun arah yang bertentangan Dengan norma-norma yang Telah ditetapkan mm -hmm. Ataupun norma-norma yang telah digunapakai Yang telah sedia ada dalam sesuatu organisasi hmm. ataupun dalam sesuatu masyarakat. Hmm. Dan uh, salah laku lazimnya kalau kita lihat uh, dari konteks yang uh, menyeluruh dia membawa satu ataupun beberapa tanda-tanda negatif. Dia merupakan satu uh, yang songsang hmm. daripada apa yang diterima, hmm. daripada apa yang diguna pakai oleh masyarakat dan organisasi, dan selalunya dia berbentuk sonsang yeah. dan berbentuk negatif. Mm -hmm. Balik pada soalan uh, tadi, adakah ianya berkaitan dengan pelajar-pelajar lemah? Literature menunjukkan dan kajian-kajian yang dijalankan uh, serta pemerhatian yang uh, saya uh, buat, uh, jawapannya bukan begitu. Mm. Tidak semestinya salah laku dikaitkan dengan kelemahan dalam pelajaran walaupun uh, itu yang dikatakan tetapi sebenarnya itu hanya satu satu sah daripada faktor yang menyebabkan berlakunya salah laku. Kerana pelajar-pelajar yang lemah di dalam kelas mereka uh, tidak dapat mengikut uh, pengajaran guru dan mereka membuat sesuatu yang lain dan kadang kala akan mengganggu perjalanan kelas, perjalanan sekolah itu seluruhnya dengan melakukan perkara-perkara yang lain daripada yang dikehendaki yang ditetapkan oleh pihak sekolah ataupun guru dalam kelas. Memang kita akui pelajar yang lemah sebahagian kecilnya bukan sebahagian besar menyebab uh, uh, terlibat dalam pelakuan-pelakuan salah laku. Tetapi dari kajian-kajian yang kita jalankan uh, uh, misalnya oleh bahagian perancangan dan penyelidikan Kementerian Pendidikan uh, kita dapati ada pengaruh-pengaruh lain yang paling jelas ialah pengaruh rakan sebaya. Dan uh, dalam hal ini rakan-rakan uh, boleh mempengaruhi seseorang pelajar untuk terlibat. Dalam sesuatu salah laku hmm. Bermula daripada uh, Salah laku-salah laku kecil Seperti merokok Ponting kelas Ponting sekolah Ataupun ponting aktiviti Co-curriculum Kemudian dia akan melarat Akan meningkat kepada Salah laku-salah laku yang lain hmm. Selain daripada itu Ada juga Kita dapati salah laku itu Berpunca dari rumah Dari keluarga itu sendiri Ya yeah. Walaupun pelajar-pelajar itu mempunyai otak yang cerdas, pada awalnya boleh dikatakan sebagai pelajar yang pandai, tetapi kalau misalnya uh, salah didik, mana kita gunakan perkataan salah didik ataupun salah asuh, ini juga boleh menyebabkan uh, berlakunya salah laku di kalangan pelajar-pelajar. Uh, Selain daripada itu, pengaruh jiran Pengaruh jiran tidak kurang pentingnya kalau kita bandingkan dengan pengaruh keluarga. Jadi di sini kalau kita kaitkan uh, faktor tadi pengaruh rakan, sebaya, pengaruh keluarga, pengaruh jiran dia bukan sahaja uh, menuju ataupun menepati perkataan pelajar lemah tadi. Mungkin dan dalam banyak hal telah dibuktikan Pelajar-pelajar yang cerdas seperti yang saya katakan tadi juga boleh terlibat dengan salah laku, dengan perbuatan-perbuatan yang berbentuk negatif kerana pengaruh-pengaruh tadi. Dan satu lagi Tuan Pengusi ya. dan Tuan-Tuan dan Puan-Puan ialah kemahuan sendiri. Ini juga merupakan satu faktor yang penting maknanya dari dalam, dari dalam diri seseorang hmm. untuk melakukan salah laku. Mengapa? Banyak kajian menunjukkan bahawa yang pertama mereka hendak menonjolkan diri, mereka hendak mengketengahkan siapa dia, diri maknanya diri pelajar tadi. Dan satu daripada yang mereka, mungkin mereka lakukan ialah dengan melakukan perbuatan-perbuatan yang tak dapat diterima, yang menyalahi disiplin dan juga yang kita katakan berbentuk negatif tadi. Dan dengan melakukan perbuatan-perbuatan itu uh, mereka berharap mereka akan dapat menunjukkan kebolehan dan di sini kebolehan itu bukan kebolehan positif tetapi kebolehan yang berbentuk negatif yang uh, mereka secara sedar melakukannya dan ini saya fikir kalau kita lihat dalam konteks sekolah uh -huh. kita boleh nampak individu-individu ataupun karakter-karakter uh, yang begini. Uh -huh. Mereka tak dapat menonjolkan diri dengan aktiviti-aktiviti katakan aktiviti kokurikulum yeah. dalam sukan, persatuan uh -huh. dan mereka melakukan ini uh -huh. supaya orang memandangnya. Yeah. Dan mereka dapat menarik perhatian lain uh -huh. dengan melakukan pelakuan-pelakuan salah laku. Misalnya bermula dengan mengusik murid-murid lain dalam kelas. Yeah. Mengusik murid-murid lain semasa uh, rehat. Kemudian membuat uh, kacau masa aktiviti co-curriculum. Yang ini saya rasa kalau kita bersekolah dulu mm -hmm. kita akan nampak individu-individu ini walaupun bilangannya kecil tetapi kita mesti uh, uh, dapat pasti bahawa mereka ini tidak semestinya pelajar yang lemah. Itu daripada segi definasi kalau kita ya. lihat dan sebagai contoh-contoh ya. dan saya amat tertarik dengan apa yang telah Dr. Amir katakan tadi tentang kemahuan para hmm. pelajar itu untuk menunjukkan diri dan juga uh, melakukan sesuatu yang lain daripada yang lain dan di sini lah mahu tidak mahu kita tidak dapat lari daripada memperkatakan tentang disiplin. Uh, para pelajar. Kalau kita lihat dari segi istilah disiplin dan kaitannya dengan uh, salah laku di kalangan pelajar bagaimana kita nak mentafsirkannya? Eh uh, prof silakan. Profesor Madya. Oh, terima kasih Tuan Musi, uh, saudara ahli panel dan para penonton sekalian. Bagi saya istilah uh, disiplin itu kerap kita dengar ya disebut oleh eh uh, pelbagai lapisan masyarakat ya daripada pelajar kepada orang dewasa dan ahli masyarakat ya. Cuma uh, yang saya nampak perkataan itu didefinisikan atau diinterpretasi atau mesti dengan cara yang agak hmm. uh, tidak berapa tepat. Ya. Sekerap kali ia dilihat uh, atau difahami sebagai satu istilah yang negatif. Yeah. Padahal perkataan disiplin itu satu perkataan yang sangat murni maknanya. Uh, dia sebenarnya berasal daripada perkataan inggris ya disiplin tu dah kita uh, guna sekarang dalam bahasa kita bermakna mengajar dan uh, melatih mendidik ya Melajar, melatih mendidik membimbing yeah. uh, dalam erti kata meng, uh, beri asuhan yang menyeluruh mm -hmm. uh, untuk uh, perkembangan yang menyeluruh juga jadi uh, kalau kita lihat apa yang nak diajar, dilatih dan dibimbing serta diasuh ini ialah dari segi disiplin uh, semua aspek yang uh, membantu pelajar uh, untuk uh, membina dirinya dari segi uh, pembangunan diri terutamanya ya dari segala aspek untuk uh, membolehkan dia berinteraksi dengan ahli bermula dengan ahli keluarganya Kemudian pergi ke uh, unit seterusnya seperti sekolah dengan rakan-rakan dengan guru dengan ahli masyarakat. Ya. Jadi ma maknanya itu disiplin ini sebenarnya uh, memang memberi uh, peluang untuk uh, kita mengajar dan mengasuh membimbing uh, pelajar menjadi individu yang diterima masyarakat dan bukan yang uh, menyalahi atau bertindak melanggar norma-norma yang diharapkan oleh masyarakat. Iya. Dan uh, saya amat tertarik dengan apa yang telah Prof katakan tentang mengajar, melatih dan juga mendidik anak-anak itu dari segi konsep disiplin. Mm -hmm. Dan kalau kita lihat uh, Encik Siva ya secara ilmiahnya kita telah memahami konsep pelaksanaan pengurusan disiplin di sekolah. Kita lihat disiplin ini tadi sebenarnya yang telah didefinisikan oleh Prof sebagai mengajar, melatih dan juga mendidik menjadi seorang insan yang cemerlang di situ. Berdasarkan mm -hmm. kepada laporan Encik Siva ya Uh, apakah masalah-masalah aku pelajar-pelajar di sekolah ini benar-benar serius dan bagaimana pula masalah ini jika kita lihat secara global secara keseluruhannya silakan cik Siva sebenarnya kalau kita lihat masalah disiplin ini Bukan satu masalah di Malaysia sahaja, yeah. tetapi dia merupakan satu masalah antarabangsa. Mm -hmm. Walau kita sendiri dapat lihat di Amerika Syarikat, di kebanyakan sekolah, mm -hmm. kini kita sudah ada metal detector bermana kalau murid nak pergi ke sekolah, mm -hmm. mereka diperiksa sama ada mereka bawa senjata atau tidak. Yeah. Tapi oleh kerana kita lihat, banyak perubahan sedang berlaku di Malaysia sendiri. Mm -hmm. Masalah ini dimakin serius. Tetapi bukan saja soal uh, sekolah yang main peranan yang penting sekali tetapi pada pendapat uh, saya sendiri yang penting sekali adalah rumah itu mm -hmm. sendiri main peranan yang penting sekali. Yeah. Jadi kalau kita tengok tahap disiplin di Malaysia kini sudah merosot, mm -hmm. sudah menjadi sesuatu isu yang agak serius, yeah. maka masyarakat yang harus disalahkan untuk masalah itu. Kita semata-mata tidak boleh menyalahkan uh, murid-murid Mm -hmm. atau guru mm -hmm. ataupun pentadbirang mm -hmm. uh, dan kerana kita lihat bahawa masyarakat hari ini gagal menetapkan isu disiplin ini ke tahap yang kita perlu kerana mm -hmm. kita harus ingat kita ni lain daripada negara lain kita ni adalah masyarakat <coughs> majmuk mm -hmm. lagi satu institusi keugamaan kita masih kuat lagi yeah. ketiga a uh, kita tidak perlu melahirkan murid-murid yang cemerlang dari segi akademik sahaja hmm. tetapi bila mereka ini menjadi cemerlang mereka juga harus cemerlang dalam semua pihak semua bidang oleh itu amat satu pakej yang amat penting sekali hmm. dan kita lihat bahawa <coughs> tahap disiplin di Malaysia kebelakangan ini nampaknya begitu serius hmm. tetapi kita harus lihat satunya Uh, negara jiran pun begitu juga tetapi ada setengah orang dia ni tidak berani bercakap tentang isu, isu disiplin mm -hmm. tetapi di Malaysia ni kita bebas bercakap pasal disiplin yeah. dan kita bebas bangkitkan apa yang sedang berlaku mm -hmm. supaya ibu bapa kita sedar mm -hmm. dan oleh yang demikian walaupun kita nampak isu ini disiplin serius di Malaysia tetapi kita boleh mengatasinya dengan kita melakukan beberapa perubahan Ya. Harus juga kita ini menjadi satu isu yang uh, uh, Orang yang buat dasar pun Kena bawa perubahan lah uh -huh. uh, Dan juga kita mesti lihat Kepada um, bagaimana Kita dapat menyelamatkan murid ini Dari isu masalah disiplin ini uh -huh. Kerana saya percaya Saya percaya bahawa uh, Murid itu sentiasa tak mahu timbul masalah uh -huh. Tapi dia terpaksa Timbulkan <coughs> benda itu mungkin Kerana salah masyarakat Salah <coughs> anggapan uh, Masyarakat mungkin dia dalam keadaan yang susah. Mm -hmm. Kalau kita tengok latar belakang setiap murid itu sebenarnya ada sesuatu masalah yeah. yang mm -hmm. mungkin menjadi kita kena struktur semula mm -hmm. masyarakat kita. Mm -hmm. Mungkin dia miskin. Uh, mungkin uh, dia nak perlu perhatian. Yeah. Ketiga mungkin dia uh, daripada single parent ataupun tak ada ibu bapa. Mm -hmm. Dan mungkin dia ni kerja sebelah malam mm -hmm. dan akhirnya dia kena datang sekolah Mungkin hmm. yang menjadi bosan ini adalah sistem pendidikan sendiri. Mungkin dia kata dia tak boleh ikuti sistem itu. Hmm. Jadi kita kena lihat sebagai satu pakej. Ya. ya, terima kasih Encik Siva di atas penjelasan itu tadi. Sekarang saya buka soalan kepada penonton di studio untuk terus sama berinteraksi bersama dengan uh, panel kita. Silakan soalan yang pertama. Saya Puan Rukiah binti Abdullah daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bangsa ingin mengajukan ah. soalan kepada ahli panel. Soalan saya berbunyi, pemilihan penempatan pelajar untuk sesebuah sekolah menyebabkan sekolah berkenaan menghadapi masalah tingkah laku pelajar. Apakah komen ahli panel tentang fenomena ini? Terima kasih Puan Rokyah di atas soalan itu. Ingin saya ajukan kepada Cik Siva dulu ni tentang penempatan ini. Sebenarnya ini menjadi masalah. Mm -hmm. Kerana kita lihat bahawa hari ini ada setengah sekolah dia ambil pelajar yang terbaik sekali Ya yeah. Dan lepas itu bila keputusan SPM keluar dia kata seratus peratus mm -hmm. Kita memang ya kalau dia itu memang ambil pelajar yang baik mesti seratus peratus lah mm -hmm. Tapi kita tengok uh, dasar kita kita menempatkan pelajar misalnya dalam tahun dari tahun enam ke tingkatan satu mm -hmm. Ke sekolah yang paling terdekat Ya yeah. Jadi, kalau dia ni kawasan pendalaman, kawasan-kawasan di mana ada problem sedikit kerana bentuk masyarakat mm -hmm. di kalangan itu macam itu, mm -hmm. maka timbul problem. Mm -hmm. Oleh itu, penempatan guru ke kawasan-kawasan itu adalah mesti ikut murid-murid uh, uh, di kawasan itu. Mm -hmm. Kalau dia itu adalah area yang kira sensitif, mm -hmm. maka kita harus anda, an, antar guru yang lebih yang mempunyai cabaran untuk menghadapi masalahnya. Uh, mm -hmm. kita pernah tengok dalam filem-filem dan sebagainya di mana mm -hmm. kalau kita tengok sekolah itu di kawasan luar bandar misalnya katakan di Selama mm -hmm. lain daripada keadaan di Kuala Lumpur yeah. atau yang di Kuala Lumpur jauh berbeza daripada yang berada di Tumpat mm -hmm. uh, dan kita kena latih guru mm -hmm. yang akan sesuaikan kepada latar belakang sekolah itu kegagalan kita adalah kita latih guru mm -hmm. serentak yang mm -hmm. tak sesuai dengan area-area yang Dimaksudkan. Mm -hmm. Bagaimana pula pandangan Dr Amir dari segi penyelidikan yang telah dilakukan setakat ini berdasarkan pada penempatan penempatan pelajar ini? Baiklah, kalau katakan sebuah sekolah biasanya sekolah menengah, mm -hmm. dia ada beberapa uh, sekolah rendah yang kita panggil sebagai uh, feeder school mm -hmm. untuk sekolah menengah tadi. Uh, pada saya kita perlu lihat dari dua sudut. Yang pertama sudut uh, kebaikannya yang positif dan seperti yang dikatakan oleh uh, Cik Siva tadi dengan cara itu uh, kita mungkin boleh membantu ibu bapa tidak perlu ibu bapa membayar uh, tambang uh -huh. yang mahal untuk kalau katakan anaknya pergi ke sekolah yang lebih jauh daripada sekolah yang terdekat tadi uh -huh. dan satu lagi uh, dari segi positifnya kalau budak-budak itu dekat dengan sekolah memudahkan mereka pergi ke sekolah selepas waktu persekolahan, mm -hmm. terutama sekali untuk kegiatan-kegiatan uh, co-curriculum uh, untuk uh, belajar, cara belajar bersama dengan rakan-rakan lain di sekolah. Tetapi kalau kita lihat uh, dari sudut yang lain, misalnya yang pergi ke sekolah itu dari satu kawasan yang hanya didiami oleh satu kaum saja. Mereka tak bercampur dari kecil sampai mereka ke sekolah menengah mm -hmm. dengan kaum-kaum lain. Yeah. Dalam penyelidikan uh, kami, kami mendapati pelajar-pelajar ini mudah terlibat dalam salah laku terutama sekali bila berlaku salah faham dengan kumpulan pelajar-pelajar lain. Mereka kadang-kadang kadang-kadang uh, terlibat dalam pergaduhan sebab mereka tak dapat memahami budaya cara hidup pelajar-pelajar lain yang sejak kecil mereka tak pernah bercampur dengannya. Mm -hmm. ya, itu dari uh, sudut yang negatif yang boleh kita lihat. Yeah. Satu lagi uh, kadang-kala kalau pelajar tu dari satu kawasan dia telah ada satu semangat kekitaan. Mm -hmm. Dia kepunyaan bersama kelompok dia mm -hmm. dan bila sampai ke sekolah mereka akan mempertahankan kelompoknya tu habis-habisan. Mm -hmm. Dan dalam keadaan ini juga kita dapati satu daripada punca hmm. yang menyebabkan pergaduhan hmm. antara pelajar yeah. dalam sesebuah sekolah. Hmm. Baiklah hmm. yeah. kita buka lagi soalan untuk para penonton di studio, Silakan soalan yang kedua. Saya Cegu Munisami Munian dari Sekolah Kemeng Kemenengah Kebangsaan Jalan samping KL. Now, ada pendapat yang mengatakan punca utama masalah disiplin sekarang ialah almost automatic promotion ataupun masalah hampir semua pelajar yang naik ke tingkatan 4 selepas PMR. Mereka ini tidak berkebolehan memikul beban akademik tingkatan 4. Apakah komen panel mengenai pendapat ini? Terima kasih Encik Munusami di atas soalan itu tadi. Sekarang sekali lagi doktor ingin saya ajukan dulu sebelum saya ajukan kepada Prof. Uh, terima kasih Tuan Pengusir dan terima kasih pada uh, saudara yang uh, mengajukan soalan ini. Uh, kita boleh katakan jawapan tu ya dan tidak memang kita akui pada masa dahulu lebih kurang uh, 60% hingga 68 ataupun 70% pelajar-pelajar tingkatan 4 yang naik maaf tingkatan 3 hmm. yang naik ke tingkatan 4 pada masa ini hampir 100% naik jadi soalnya adakah automatic promotion hmm. Kenaikan secara otomatik tadi menyebabkan berlakunya salah laku. Saya fikir uh, hanya sebahagian kecil mm -hmm. pelajar yang lemah yang tak dapat mengikuti pelajaran mm -hmm. ataupun tak dapat mengikuti uh, uh, pengajaran guru mm -hmm. yang melakukan perkara-perkara itu seperti yang saya sebutkan di awal tadi mm -hmm. mereka uh, lemah dalam pelajaran mereka hendakkan perhat uh, dirinya diperhatikan uh -huh. ataupun mendapat perhatian uh -huh. satu daripadanya ialah melakukan perkara-perkara uh -huh. yang kita katakan salah laku tadi uh -huh. dari segi psikologi bagaimana profesor melihat perkara ini? Uh, saya melihat sekiranya kita gabungkan uh -huh. ya pelajar yang ada keupayaan dengan uh -huh. yang tidak berkeupayaan dari segi akademik ya uh -huh. yang yang dilakukan sekarang uh, di peringkat sekolah sistem sekolah kita mm -hmm. memfokus peningkatan pelajar ikut uh, uh, kepayahan akademik pelajar. Yeah. Jadi dalam kita melaksanakan satu sistem di mana penapisan mm -hmm. uh, ke arah kepayahan itu uh, tidak dilaksanakan uh, untuk mengasingkan yang kuat di segi akademik dan yang lemah di segi akademik uh -huh. maka kemungkinan dia boleh mendorong kepada uh, tingkah laku-tingkah laku yang uh, tidak diingini. Uh -huh. Saya ambil contoh ya melalui uh, perbualan berfokus saya dengan beberapa uh, guru di uh -huh. di Negeri Selangor. Uh, mereka mendapati ya sekarang ni automatic uh, promotion seperti yang disebut oleh uh, rakan yang bertanya tadi pelajar-pelajar uh, yang tak tahu membaca tak tahu menulis hmm. berada di tingkatan 4 contohnya ya, dan bersama pelajar-pelajar yang boleh dan uh, lebih maju di segi akademik. Hmm. Jadi bila mereka lemah uh, dan tak tidak dapat uh, menggunakan memanfaatkan masa ya, seperti hmm. yang pelajar-pelajar yang kuat itu uh, mereka cepat bosan. Ya. Bila bosan maka uh, mudah mereka terpengaruh oleh perkara-perkara uh, yang mendorong ke arah uh, salah laku. Hmm. Ha, jadi saya nampak uh, Kita perlu ada penapisan Pada pandangan saya lah Supaya kita asingkan pelajar Ikut uh, kemampuan mereka hmm. Ikut potensi yang ada pada diri mereka lah yeah. Jadi mungkin dalam uh, uh, Kita menilai pelajar Kita perlu mengambil uh, uh, Penilaian dari segi uh, uh, apa tu, Kepayaan pelbagai Multiple hmm. uh, capability dia lah yeah. Jadi mungkin ada pelajar Yang baik dari segi akademik Tapi ada yang Aa, mungkin bagus dari segi kemahiran ya. Mm -hmm. Aa, jadi as, bila kita dapat asingkan pelajar mengikut ke kemampuan mereka, mengikut yeah. minat mereka, mm -hmm. saya rasa seber sedikitlah dapat kita bantu menangani uh, masalah salah laku yang kita hadapi hari ini. Dan soalan seterusnya jika ada silakan. Saya Rahmat bin Muhammad Katib daripada Methodist Boys School Sentul ingin bertanyakan soalan kepada ahli panel. Guru-guru disiplin biasa menghadapi masalah apabila cuba menangani masalah salah laku di luar kawasan atau waktu sekolah. Jadi kadang-kadang melibatkan orang luar. Jadi bagaimanakah cara pendekatan yang sesuai dan apakah risiko perundangan yang boleh diguna pakai dalam hal ini? Terima kasih. Terima kasih Cik Rahmat, di atas soalan itu. Memang benar ini sering kali berlaku di negara kita. Bagaimana Cik Siva? Isu disiplin adalah isu negara. Mm -hmm. Dan kita ni mestilah minta bantuan guru-guru. Ya. Yeah. Kalau dia guru itu, dia punya tugas dan tanggungjawab tidak meng, uh, tidak habis dekat pagar sekolah saja maka Macam itu juga guru besar lah. Mm -hmm. Kerana kita ini guru. Kalau guru ini jawatan yang mulia, kita kena disiplin mereka di mana-mana tempat. Walau apa juga kata undang-undang. Itu menjadi tanggungjawab kita. Mm -hmm. Memang kita setuju bahawa hari ini kita dapat lihat bahawa kita bertindak di luar pagar, ada pihak-pihak lain. Yeah. Tapi ini kerana pihak yang mengawal Misalnya kalau kita ada penjajah di luar mm -hmm. Pihak yang kawal, kawalnya patut ambil tindakan yeah. Dan kita sebagai guru kita kena ambil risiko Risiko ini adalah menjadi tanggungjawab kita mm -hmm. Oleh itulah masyarakat menghormat kita mm -hmm. Saya yakinlah bahawa kita harus memulihkan semangat yang baru kepada kaum guru mm -hmm. Supaya kita dapat mobilize mereka untuk kita mengatasi masalah ini mm -hmm. Dan tak kira mana kita berada kalau dia merokok misalnya di supermarket, kita boleh tegur dia. Hmm. Memang kita tahu, ini ada budak-budak samseng yang cabak cikgu. Hmm. Tapi kita kena ambil disiplin. Hmm. Tak kira apa dia. Kalau dia ini, kita pada sistem persekolahan kita, hmm. bila kita menghasilkannya, guru dan guru besar harus bangga dapat menghasilkan seorang murid yang bermoral tinggi, hmm. yang mempunyai tahap disiplin yang tinggi. Yeah. Itu menjadi tugas dan tanggungjawab seorang guru. Memang sebagai seorang anggota polis pun dia menghadapi cabaran. Hmm. Guru pun memang akan menghadapi cabaran. Hmm. Mungkin ada pihak yang mengatakan itu bukan tugas dan tanggungjawab cikgu yeah. Tapi adakah kita hanya bila kita kita buat di sekolah peringkat undang-undang itu adakah di kawasan sekolah dan undang-undang yang kita adakan di peringkat sekolah hmm. adakah kita tidak mau amalkan di luar? Itu menjadi satu tanda tanya lah bagi hmm. saya kita perlu bantuan guru-guru, itu yeah. yang amat penting sekali mm -hmm. Baiklah saudara para penonton sekalian nampaknya kita telah sampai ke penghujung rancangan bagi bahagian pertama forum khas uh, pendidikan moral pada pagi ini iaitu menangani masalah salah laku di sekolah. Dan ingin saya ucapkan terima kasih kepada panel kita yang pertama Dr. Amir bin Salih, terima kasih juga kepada Profesor Madia Dr. Rozumah binti Baharudin dan terima kasih kepada Encik Siva Subramaniam di atas kesediaan bersama kita pada pagi ini. Bila saudara insyaAllah kita jumpa lagi pada minggu depan di hari dan waktu yang sama. Saya bagi pihak penerbit Encik Kamsani bin Osman mengucapkan salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.